Cat. Cat. Dog. Dog. Fish. Fish. Cow. Cow. Lion. Lion. Owl. Owl. Sheep. Sheep. Duck. Duck. Horse. Horse. Chicken. Chicken. Goose. Goose. Pig. Pig. Zebra. Zebra. Tiger. Tiger. Monkey. Monkey. Gorilla. Gorilla. Snake. Snake. Giraffe. Giraffe. Bee. Bee. Frog. Frog. Bird. Bird. Turtle. Turtle. Bear. Bear. Panda. Panda. Raccoon. Raccoon. Penguin. Penguin.
Rhino. Rhino. Hippo. Hippo. Alligator. Alligator. Elephant. Elephant. Camel. Camel. Crab. Crab. Starfish. Starfish. Shrimp. Shrimp. Whale. Whale. Shark. Shark. Seal. Seal. Dolphin. Dolphin. Butterfly. Butterfly. Bat. Bat. Bug. Bug. Ant. Ant. Caterpillar. Caterpillar. Ladybug. Ladybug. Lemur. Lemur. Kangaroo. Kangaroo. Beaver. Beaver. Mouse. Mouse. Bunny rabbit. Bunny rabbit. Deer. Deer.